Pengsan Ungkap Kata dan Hikbule. Kumpulan Low Hugh Renovage adalah kumpulan kesenian orang asli yang ditubuhkan pada bulan Oktober 2018. Low Hugh Renovage adalah perkataan dalam bahasa Semai di mana perkataan Low Hugh bermakna bulu perindu dan Renovage bermakna maksud lengkok liuk lentok, lemah kemalai. Penubuhan kumpulan Low Hugh Renovage disetujukan oleh Persatuan Kebudayaan dan Kesenian Orang Asal Perak di atas kesedaran bahawa masyarakat orang asli masih jauh ketinggalan dalam pembangunan kebudayaan dan kesenian, terutamanya dalam bidang terima tarian dan muzik. Terimalah kumpulan kesenian orang asli Kota. Thank you.
kumpulan kesenian orang asli Bhutan dengan lagu Hey Kumule.